di sebuah kampung. Awak tahu tentang geng ular? Ya. Awak tahu siapa ketua mereka? Ya. Snake Raja. Di mana gangsters berkuasa? Saya gangster yang paling berkuasa di kampung berdebus. Snake Raja, kerana dialah saya perlukan awak. Seorang hero. Bila awak bersedia, awak mesti memusnahkan Snake Raja. Akan bangkit. Awak memang percaya awak boleh cabar saya ke? Bila-bila masa Snake Raja, kalau awak nak saya boleh lawan awak sekarang juga. Cilaka kau Muthusammy. Cilaka. Kita lawan geng dia. Buat apa yang diperlukan untuk memusnahkan Muthusammy? Mempersembahkan Oliver Johanan, Phoon Chi Ho, Omar Ali, Jit Yang, Santosh Logandran, Marina Tan, Umesh Logandran, dalam sebuah karya Amatur Yusuf Amin, Gangster Macha, Kebangkitan Muthusammy.